Kalau papa bisa 100. Mau. Tebak mah berapa mah? Tebak. 5. 20. Berapa mah tebak mah berapa 25. Wah, 8. Ya. Alah, paling-paling juga 5. Berapa tas? 5. Sini papa sini, kalau papa ini lihat nih. Nih kalau papa yang masuk ini lihat nih. Sini kan. This is start button to set again. Lima puluh. Nih lihat nih. Berapa mah? Berapa? 8. 9. Di atas. 8 katanya. Iya. Yeah.